ke tak pernah dapat? Kak dia selalu. Oh dah. Okay, kita dah live dekat YouTube juga sama-sama. Kita bedah je lah. YouTube pun YouTube lah kan. Hai hai kat YouTube. Oh layan je lah. Ini adalah live sharing Kak Tin dengan anak tim Kak Tin. Kak Tin presentkan. Kak Tin presentkan. Platinum, platinum Mama Sam. Oh gitu. Daripada tim Super Rich Fighters. Ah, kita introduce anak kita. Okay. Pizza kata pernah. Ah, kan? Kak Tin pun selalu kalau pergi event HQ, selalu selalu lah ada 2-3 orang akan cakap kata thank you YouTube kata banyak belajar and so on, and so on kan. So tak apalah, tak kisahlah tim siapa pun asalkan dapat benefit dari itu. Okay, kita pergi balik pada yang kata cakap keyword tadi, keyword tadi. Bila you all dah ada start dropship baru masuk, actually first day dia masuk tu lagi you dah kena start bagi tahu tau. You dah kena start cakap benda ni. Ayat ni, ayat ni you kena start cakap. Sayang, macam ni tau, you baru join kan hari ni. So ini adalah hari pertama you join Mama Sub. So first day ni, me Kak Ros, me Husna, Nabila nak bagi tahu you siap-siap. Okay, nak bagi tahu you siap-siap. Waktu Kak Ros, waktu Husna, waktu Nabila jadi dropship Mama Sub, mula-mula first day, day one, memang Nabila dengan Kak Husna dengan Kak Ros tak dapat sale lagi. Sebab, sebab apa tau? Sebab hari pertama ni, orang pun, oh kau jual Mama Sub eh? Orang pun baru tahu yang kita jual Mama Sub. Dia just tahu. Tapi untuk dia membeli dengan kita, mungkinlah kalau you bernasib baik, you dapat. Tapi kalau kalau kebiasaannya, macam Kak Ruz sendiri, macam Husna sendiri, macam Nabila sendiri, first day tu memang tak ada order lagi. Tapi orang tanya-tanya tu ramai. Eh, setuju tak? Eh, korang setuju tak? Hari pertama korang iklan, beli tu macam yang dapat, yang hari pertama promote terus dapat beli tu alhamdulillah lah. Tapi yang mana hari pertama promote tapi ramai orang tanya. Setuju kan? Eh, kau jual Mama Sub? Eh, sedap ke? Eh, okey ke Mama Sub tu? Ramai orang tanya-tanya kan? Ha, setuju, setuju, setuju. Anak-anak tim kata, platinum, platinum Mama Sub menjawab. Oh, gitu. Kita platinum terus. Kita platinum sama-sama lah anak-anak. Boleh tak? Eh, korang nak tak kita platinum sama-sama? Bulan yang sama, kita serentak semua platinum. Eh, tak nak ke? Weh, kita break rekod Mama Sub weh. Kita break rekod Mama Sub. Hari yang sama, semua platinum. Weh, seronok. Gila tak gila kan? Eh, gila kita. Seronok kan? Amin, amin, amin. Malam-malam bulan Zulhijjah ni, hari Jumaat ni, oh gitu kita. Amin sikit. Ah, okay. Alright. So, itulah script you all kena bagi tahu. At least, anak dropship you aware. Aware yang, oh, rupa-rupanya hari pertama promote, orang tak beli tu benda biasa. So that dia tak panik, dia tak give up, dia tak down. You all faham ke? Kalau you all bagi tahu siap-siap, dia akan expectation dia tu akan taklah terlampau tinggi sangat. You all boleh follow apa kata cakap? Kadang-kadang bila you all buat recruitment, dropship baru masuk, diorang ni ada expectation. Oh, business ni tak ada modal, senang jual. So dia rasa macam senang tu macam semudah petik jari je. Eh kalau lah petik jari senang kaya, kita paling kaya. Cuba petik jari semua orang. Kita paling kaya. Betul tak? Kalau lah petik jari senang boleh buat kaya, kita paling kaya. Okay? So, kadang-kadang anak dropship kita masuk tim kita ni, dia ada expectation dia. So, kita as leader, kita kena bagi tahu realitinya. Kata tanya korang tau, jujur, jujur. Cuba jawab soalan kat dia, jujur eh. Susah ke bisnes Mama Sub? Senang kata. Kalau cuba kat komen pun boleh, nak on mic pun boleh. Kan? Senang kalau konsisten. Senang kalau konsisten. So jawapan dia senang je sebenarnya. Senang je bisnes Mama Sub ni. Cuma, cuma kadang-kadang ada orang dia tak tahu. Dia tak tahu yang oh nak dapatkan sale pertama ni, nak dapatkan sale pertama ni memang ambil masa. Dia bukan hari pertama you promote you terus dapat sale. Ha, ramai kata senang, senang, senang. Eh, you faham ke? Benda yang you kena tanam dekat anak dropship you ialah bisnes ni senang. Tulis sayang, tulis. Ini yang you kena keep educate dropship you. Bisnes Mama Sub ni senang. Tapi mana-mana bisnes pun hari pertama you jual, you perlukan masa untuk dapatkan sale pertama you. Boleh jadi 3 hari you iklan baru sale pertama you masuk. Boleh jadi seminggu you iklan baru sale pertama you masuk. So bila dropship you masuk team you, dropship you join team you, dia akan rasa oh normal lah 3 hari iklan, aku pun baru join 3 hari, ramai kot yang 3 hari iklan tak dapat sale lagi, it's okay lah tu benda normal lah.
tu benda normal lah. So bila dia rasa benda tu normal, dia tak panik tau. Expectation dia waktu tu pun tak tinggi. Tapi lah, tapi jujur lah, jujur, jujur, jujur korang. Adakah sampai 3 hari tak dapat sale lagi? Majority, majority. Especially kalau you dah memang pandai berniaga. Especially Husna, cuba Husna jawab Husna. Husna boleh tak jawab? Husna tak on camera pun tak apa. Tapi Husna boleh tak Husna jawab Husna? Husna ni dia dah terror business. Dia dah ada business dia sebelum ni. Dia dah memang terror menjual dah. Dia background Husna ni dia adalah bouquet tau. Dia buat bouquet surprise. So dia memang dah ada database. Dia dah tahu menjual. Dia dah ada. Dia dah biasa jual beli marketing. Semua dia dah biasa. Husna boleh on mic ke Husna? Ke Husna tengah settle dengan anak? Husna boleh. Okay, boleh on mic. Husna. Okay, tak apa. Tengah tapi makan Kak Tin. Dengar tak? Boleh ke jawab soalan Kak Tin tu? Boleh tak? Soalan Kak Tin, apa ni, Husna ingat tak? Dengar. Husna ingat tak? Waktu Husna join Mama Sap, hari yang keberapa Husna dapat order? Hari tu tak ingat Kak Tin. Tapi macam masa Husna buat bouquet tu, memang ramailah yang tanya nak dengan kek, nak dengan kek. So bila masuk tu rasa macam yang lepas Husna join, ambil masa berapa lama nak dapatkan close sale Mama Sap? Tak ingat lah, tapi tak sampai lah seminggu. Rasanya masa tak sampai seminggu macam tu. Tak sampai seminggu kan? Kan. Thank you Husna, thank you. Sama makan, sama makan. Tercekik pula Husna ni kang. Tercekik pula dia. Okay, tak apa, tak apa. Thank you. Okay, kita nak tengok siapa yang willing nak share lagi. Siapa willing nak share? Mama Rini? Mama Rini pun ex-baker. Dia ni buat roti. And then dia buat roti lah, dia baker roti. Dia bukan baker kek. Ada juga buat kek, tapi dia major dekat bahagian roti. Mama Rini boleh on mic ke Mama Rini? Oh, Mama Rini. Boleh kat saya. Boleh. Mama Rini ingat tak hari ke berapa yang Mama Rini dapat first order? Yang start test Mama Rini test. Pula. Yang start dulu pertama kali yang ada sangkut. Line tak berapa okey. Kak Ten, okey, dengar tak? Dah okey dah. Okey, dengar. Masa tu yang Rini sambung. Yang lama Rini ambil masa dalam 4 hari macam tu lah. 4 hari kan? So purata dalam memasak ni untuk you dapatkan first order you average lah 3 hari ke 4 hari. So bila you ada dropship sayang, you bagi tahu expectation tu. Bagi tahu siap-siap. Okay, thank you tau. Okay, kita dah settlekan pendaftaran. I dah daftarkan dah you semua. So, untuk first step, kita belajar produk and sambil-sambil tu, you dah boleh start buat marketing. Okay, hari ni I ajar you few produk. I ajar you brownies dululah sebab kita ada banyak produk. So, I ajar you brownies dulu. Ataupun I ajar you produk yang untung RM10 dulu. So, kita kan ada produk yang untung besar-besar kan? So, hari ni since you punya first day register, I ajar you produk yang hello? Okay. I ajar you produk yang untung RM10 dulu. So, you pun ajar produk. Kan bila you dah ajar produk, okay, sambil-sambil tu, jom I ajar you buat marketing sikit. Okay, you ambil gambar ni, you ambil copywriting ni, cuba you post. Tapi I bagi tahu you siap-siap tau. Posting iklan ni, sebab ni hari pertama you. Kita punya record dalam Mama Sap ni, average lah, purata lah. Biasanya hari ketiga, barulah you dapat order pertama. Hari ketiga, hari keempat. Baru you dapat order yang your first order. Order pertama you. Cuma untuk you dapat order pertama you hari ketiga keempat ni, you kena consistent lah, follow. I bagi copywriting, I bagi gambar, you try post dulu. You dapat tak flow ni? You dapat tak flow ni? Sebab you all nak train dropship kan? You all nak jadi trainer. You ajar anak dropship you. So bila you nak ajar anak dropship you sayang, sebenarnya dia tak complicated pun. Kalau contohlah kan, kata-kata kena ada modul, kata-kata kena ada slide, kata-kata kena ada di kedai tu. Sayang, you baru nak start. You all baru nak start sayang. Yang dah lama, contoh Mami Mira, Mak Bella,
Mama Nis, yang slide. Okay, memang you kena ada slide lah. Especially Mami Mira, Anis, Nabila, kan, Yana. Memang you kena ada slide lah. Memang you kena ada slide. Sebab you trainer yang lama. Dan you memang dah pernah hit stokis dah pun. So, untuk yang lain-lain. Selain yang kata sebut nama ni. Yang selain kata sebut nama tadi. Why not you start dulu yang biasa-biasa. Tak payah canggih-canggih sangat. Sayang, macam nak jadi cikgu lah. Kita kan ada cikgu tadika, cikgu sekolah rendah, ada cikgu sekolah menengah kan. Eh, ya Allah, takkanlah baru-baru grad. Kan tanya you all, siapa kat sini ada pengalaman anak dia ke, kawan-kawan dia ke, study dekat UPSI, lepas tu kena posting jadi cikgu? Kata nak tanya, siapa ada dekat sini pengalaman, ataupun yang you all kenal-kenal lah, yang you all kenal-kenal sepupu, sepapak, saudara, mara korang ke kan? Ada tak yang dapat offer UPSI ke, dapat offer... dapat offer posting. Bukan-bukan, dapat posting jadi tenaga pengajar. Kejap. Sama ada. Lecturer ke apa ke? Kadang-kadang tanya, waktu you practical, jadi guru practical, memang terus-terus ajar ni eh. Ajar student ni ya. Ajar student 4-5, STP, PMR. You terus ajar yang memang tinggi-tinggi eh. Cuba-cuba you ajar soalan kata. Kalau you adalah guru praktikal, okay, kok-koklah korang ada pengalaman ni, korang pernah saudara mara korang ke, jiran korang ke, ada tak korang dengar yang dia jadi cikgu praktikal, okay, and then memang terus-terus kena jaga kelas STPM. Ada tak yang korang dengar? Tak yang ada, Katin dengarlah. Kalau kawan-kawan Katin, kebanyakannya semua start dengan kelas-kelas paling rendah. Kalau sekolah menengah, perempuan, atau apa dia? Eh, Kak Tin punya line macam ke sangkut ni? Korang, line Kak Tin okey ke? Hello, dengar-dengar Kak Tin. Oh, line Kak Tin tak? Oh, line Kak Tin sangkut kan? Haa, rasanya line Kak Tin ko. Oh, line Kak Tin sangkut. Oh, line Kak Tin sangkut kan? Sangkut. Putus. Haa, Kak Tin terputus-putus. Malai ni, Tim Fiza ni. Geram kita Tim Fiza ni. Malai, tengah buat apa tu? Eh, dengar tak? Kesangkut lagi? Dengar Kak Tin. Oh, dengar. Sekarang dah okey. Kak Ros pula yang dia punya Zoom sangkut tu. Ah, Kak Ros dah okey. Okey, Kak Tin tanya you all pasal cikgu tadi. Ni pengalaman Kak Tin lah. Based on Kak Tin punya kawan-kawan ke apa semua kan, mostly lah dia orang yang dapat jadi cikgu praktikal, sementara nak dapat position jawatan tetap as a cikgu, dia orang akan mengajar kelas-kelas paling bawah, kelas-kelas yang macam baru budak-budak barulah. Bukan tiba-tiba in charge kelas STP, kelas STPM, taklah. Apa kelas STP, kelas SPM, taklah. So sama juga dengan you all, trainer-trainer yang baru ni, baru. Kak Tin, saya ni tak ada pengalaman train anak orang ni. Saya tak ada pengalaman jadi trainer. Saya tak ada pengalaman jadi cikgu nak mengajar, nak lagi nak suruh ajar bisnes. Saya tak ada pengalaman. So bila you tak ada pengalaman sayang, you tak payahlah nak buat canggih-canggih. You dengar tak soalan, you dengar tak statement Kak Tin ni? Bila you tak ada pengalaman, you tak payahlah buat canggih-canggih. You cuba untuk buat step by step. Okay? Kalau you rasa, Kak Tin, kalau saya ni okay, nak jadi trainer memasak. Okay, saya nak bina team. Tapi saya tahu saya ni first time, baru lagi. Kak Tin, okay tak kalau minggu ni saya cuba untuk train dua orang dulu. Dua orang dulu minggu ni. Minggu depan saya tambah student 4 orang. Minggu seterusnya saya tambah student 5 orang. Okay, jawapan Kak Tin okay. Sebab you baru nak mula. Kalau you baru nak start, tiba-tiba you nak terus ada 30 student, 40 student, 50 student. Kak Tin takut you kerah kejung. Sebab Kak Tin, ya Allah, tak pernah ada pengalaman ni nak guide ramai-ramai banyak-banyak macam ni. You faham ke? So, cara you nak mengajar dalam memasak ni is very flexible. Ikut you punya capacity. You dapat tak? Tapi Kak Tin, as leader you, Kak Tin akan tunjuk step by step lah. Kak Tin akan bagilah tadi. Contoh macam tadi lah, untuk beginner. Kak Tin assume you all semua baru nak start balik lah. Okay, kita ni nak start fresh kan? Umpama you all ni nak start balik.
So bila you nak start balik, kita anggaplah semua orang dekat level yang sama. Semua orang pun baru, kita pun barulah, Kak Tin pun baru nak bina team juga. Kita semua baru nak bina team. So bila kita semua baru nak bina team, kita masih orang kata freshy, baru grad kan. So kita start dengan yang simple-simple dahulu. Kita jangan complicated kan. You okay ke? You boleh follow Kak Tin tak? So apa maksud yang simple-simple tu? Apa maksud proses yang simple tu? Maksud dia gini. Bila you all buat iklan recruitment, ada dropship nak masuk, proses nak briefing tu. Jom Kak Tin nak dengar daripada side you all. Apa yang you all rasa macam Kak Tin? Saya kalau buat briefing ni kan. Dia macam tu kan. Cuba korang share. Apa yang macam ketakutan ke, cabaran ke, yang korang rasa bab-bab briefing ni korang kantor. Share lah. Korang share lah. So kalau korang tak share, kita tak boleh bagi solution. Bab-bab briefing ni. Kita kan kalau ada dropship nak join, kita kan kena buat taklimat. So bila kita kena buat taklimat ni, apa yang menjadikan you all punya cabaran yang menyebabkan taklimat tu macam, alamak Katin. So tu kan. Cuba you all komen-komen. Kita baca jap. Okay. Cuba. Anak yang bahagian bank statement. Okay, lagi? Lagi. Lagi? Siapa lagi? Mira cakap pasal bank statement. Lagi? Cabaran you all nak bercerita tentang memasak dekat orang ni. Sebelum tu, diorang risau nak bagi bank statement. Okay. Tarik nafas. Semua orang tarik nafas. Okay, so jom kita macam ni. Lepas tu terus takut nak bagi. Okay, faham. Okay, macam ni. Apa kata kita fahamkan proses recruitment ni? Boleh tak sayang? Okay, anak-anak Kak Tin, Kak Tin nak korang respon eh. Bila kita nak bina team, nombor satu kita kena buat apa? Bila kita nak bina team, nombor satu kita kena buat apa? Step dia. Cuba korang bantu Kak Tin untuk respon. Bila kita nak bina team, nombor satu kita kena buat apa? Okay, kita kena buat recruitment. Okay. Nak recruitment tu ialah bina team lah. Mira, kentalkan diri. Gitu. Kak Zila, kenal. Betul, Mak Bella. Untuk you buat recruitment, you kena buat iklan. Untuk you dapatkan student, you nak bina team, you kena iklan. Kalau you tak ada iklan recruitment, macam mana orang nak masuk team you? Sebab orang tak tahu yang you tengah cari orang. Faham ke masuk kat team, sayang? Boleh follow. Bila you nak buat recruitment, you nak bina team, nombor satu ialah iklan dulu. Tak ada iklan, tak ada prospect. Tak ada orang nak join. Okay? Dapat? Semua orang tulis. Step pertama, iklan recruitment. Okay. Step kedua, bila orang tengok iklan, nak join team you. Apa you kena buat? Step kedua. Teacher Syafa, teacher Cik Fa, saya nak join team teacher Cik Fa. Macam mana ya? Gitu. Apa you nak jawab? Apa step nombor dua? Lepas tu iklan, ada orang nak join. Okay, step nombor dua? Syafa terus bagi je. Bagi apa tu? Garang nak bagi apa? Apa nak yang detail tu lah yang dia minta untuk pendaftaran tu. Oh, dia terus bagi borang isi. Okay. Okay, Syafa kata dia bagi borang. Kau nak join, isi borang. Oh, gitu. Betul, straight forward. Okay, lagi. Kata tengah baca jawapan. Apa jawapan tadi? Pendaftaran. Anis kenalkan diri. Kak Umur kata berkenalan sikit. PM dia tanya nama dan dari mana. Okay, sayang. Okay. Tarik nafas semua orang tarik nafas, ada air, minum air. Sebab kita nak minum air. Semua minum air, masuk ke oksigen ya. Takut tak boleh break nanti. Tarik nafas, sayang. Bila belajar, air kena dekat sebelah. Baru oksigen banyak, oksigen banyak, baru boleh faham. Okay. Bila you nak bina team, tadi kita dah cerita dah. Iklan recruitment, so ada prospek nak masuk, dia nak join. So apa step seterusnya? Sayang, dengar cakap Katin baik-baik. Bila orang nak masuk tim kita, dia umpama orang hantar rombongan meminang. Rombongan meminang merisik. Kata tanya you all sayang, bila bina tim, hubungan macam perkahwinan. Bina tim ni sayang, sama macam kahwin. Sama. Dia adalah tentang relationship kan, perhubungan. So bila you bina tim, tentang relationship, nombor satu, lepas agent atau lepas prospek tanya, saya nak join lah team teacher Suziana,
Teacher Suziana, saya nak join team Teacher Suziana. Apa saya kena buat? Macam mana nak join team Teacher Suziana? Step yang pertama ialah Teacher Suzy kena berkenalan dahulu. Itu saya. Berkenalan. Okay, Katin bagi you all clear. Apa yang you kena kenal di fasa awal-awal ni? Fasa awal-awal ni, apa yang you kena tanya soalan dekat dia? Basic eh? Nama. Kena tanya dia nama. Umur dia berapa? Dia duduk mana? Sebelum ni kerja apa? Sebelum ni pernah meniaga apa? Kalau patut tanya status. Dah kahwin ke bujang? Dah, cukup kat situ. 7 soalan. Dapat tak? You all dapat tak? Boleh dapat? Okay. Ya. Okay. Sayang, macam kata-katalah. Macam kata cakaplah. Benati macam berkahwin. So sekarang ni, Kak Tin ulang. Okay. Nama, umur dia berapa? Okay. Dia duduk mana? Sekarang dia kerja apa? Sebelum ni dia pernah meniaga apa? Status dia dah kahwin ke belum? Kalau dah kahwin anak berapa orang? Ada macam itulah. Okay. Cukup kat situ. Basic-basic je. Jangan pergi deep-deep sangat. Sebab ini baru kenal. Baru kenal tak boleh nak korek dalam-dalam sangat. Cukup you tahu that basic saja. Okay. So macam kata-kata, Benetim macam kahwin. So sekarang ni, you kenal dia. So ini adalah ramai, ini mistake yang ramai agent Mama Sak buat. You kenal dropship you. Soalannya, dropship you ni, prospect you ni kenal tak siapa you? Ha, jam. So dapat tak? Step yang ketiga. Pertama, you iklan. Kedua, prospek masuk, you kenal dia. Step ketiga, dia kena kenal you. You kena memperkenalkan diri you. Okay, thank you eh. Thank you Angelina Jolie sudi masuk tim Kak Tin. Eh, tanahlah Angelina Jolie. Kita nak ni. Thank you siapa? Oh, thank you Elon Musk. Oh, kita nak Elon Musk masuk tim kita. Thank you Mark Zuckerberg. Kita nak Mark Zuckerberg masuk tim kita. Senang, satu Facebook tu dia kerja kan. Thank you Mark Zuckerberg. Sudi nak join tim Kak Tin. Okay, terima kasih banyak-banyak. Okay Mark Zuckerberg. Sebelum tu boleh tak Kak Tin nak kenalkan diri Kak Tin dulu? Thank you so much sebab sudi kenalkan diri Mark Zuckerberg tadi. Walaupun Kak Tin dah Google dah Mark Zuckerberg, kata kenal Mark Zuckerberg siapa? Saya tipu kan? So you pun kena kenalkan diri you. Okay. Macam mana nak kenalkan diri you dengan lebih interaktif dan push power leader ni? Aku tak salah orang ni. Hebat leader ni. Ha. So macam mana you nak kenalkan diri you dalam masa yang sama you terus catch dia punya trust tu? You rasa macam mana? Cuba bantu Kak Tin jawab. You nak introduce diri you dekat prospect, okay? You rasa macam mana cara you nak kenalkan diri you yang dia boleh catch terus? Wih, hebat gila Mami Mira ni eh. Wih, aku ni tak salah pilih leader ni. Wih, ngam. Hebatnya sis. Sis, hebatlah sis. Betulnya saya pilih tim sis. Ada gitu. Kita nak gitu. Okay, macam mana caranya? You all rasa macam mana caranya? Cuba jawab. Macam mana jawab? Macam mana cara you nak introduce diri you yang boleh ni? Kenalkan diri, result dan pencapaian. Lagi? Betul? Actually kan, ini yang kita nak masuk ke game plan kita conquer Malaysia ni. Gitu, bukan conquer Malaysia. Selamatkan Malaysia. Kita nak selamatkan Malaysia. Gitu, boleh tak nak selamatkan Malaysia? Besar jiwa pahlawan kita ya. Okay. Itu yang nak ceritanya ni. Bila you nak introducekan diri you dekat anak team, kita nak catch dia punya trust. The reason why anak team you ni, anak prospect you ni kena kenal you sebab kita nak dia percaya kita boleh guide dia. Sayang, tulis sayang. Saya nak prospect saya kenal saya supaya dia trust saya boleh guide dia. Tulis kat buku korang. Tulis kat nota korang. Prospect saya kenal saya. Prospect saya kena kenal saya. Sebab untuk dia trust saya boleh guide dia. Okay, sebab tu you kena introduce diri you dekat anak prospect you. So that dia trust yang you boleh guide dia.
Okay? Dapat tak? Alright? Okay. So, macam mana you nak introducekan diri you tu? Itu ikut kreativiti masing-masing. Ini cadangan Kak Tin. Cadangan saja. Okay, ini cadangan. You all boleh try and error. You all boleh berkreativiti. Ikutlah you all punya selera masing-masing. You boleh buat short video. Contoh, 30 saat kenali Kak Tin. Ah, gitu. Kita pun. Kak Tin, tang-tang buatlah video. Video 30 saat tu kan? Video reel ke, video TikTok ke. Yang you boleh introduce diri you dalam tu. Supaya dia nampak interaktif. Dia nampak trend terkini lah. Video contohnya. Ataupun you boleh buat poster. You boleh buat poster. Gambar you. Ini yang kita nak kena shoot ni. Ini yang kita nak kena photoshoot ni. Poster. Poster untuk kenalkan diri. Siapa you. And you punya pencapaian sebelum ni. Okay? Alright? Short video ataupun poster. Ataupun ikutlah apa yang you rasa. Kalau you nak buat voice note. Buat voice note. Kan? Yang voice note tu you boleh share berulang-ulang kali. Ikut you all lah. Ini cadangan Kak Tin sajalah. Okay? Macam mana tu you all boleh decide sendiri. Okay, kita dah masuk step ketiga eh. Ini pasal flow recruitment. Okay. Now, dah kenal each other. Kak Tin dah kenal Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg dah kenal Kak Tin. Step seterusnya sayang. You all rasa step seterusnya apa? Of course lah pendaftaran. Okay, Kak Tin percaya. Siapa dekat sini yang baru banner team and dia memang ada isu registration selain Mira. Sebab Mira tadi dia dah bagi tahu dah dia ada isu bank statement. Ada tak anak-anak yang kat sini, anak-anak baru ke, anak-anak lama ke yang memang ada isu bila dia nak recruit, orang nak join, bab dokumen je gagal. Bab dokumen je gagal. Kata nak bagi jawapan bocor je terus. Ada tak sayang? Siapa lagi selain Mira? Oh, okay. Yaya dan Faizal. Okay. Yaya, Faizal, Mira. Salin apa Kak Tin cakap. Okay. Bila berkaitan dokumen, you kena tahu tau kenapa orang tak willing nak bagi dokumen. Kenapa dia rasa takut? Kenapa dia rasa tiba-tiba macam tak nak bagi? Boleh tak kita nak test leader-leader ni? Mami Mira, cuba Mami Mira jawab Mira. Kita bagi otak-otak jawab-jawab. Mami Mira, cuba jawab Mami Mira. Kenapa ada prospek dia takut nak bagi dokumen? Nak bagi dokumen dia? Dia lagi. Cuba jawab Mami Mira. Kadang-kadang diorang ni takut sebab diorang kan bagi apa personal macam IC tu kan, dan diorang sebab diorang tak kenal kita lagi, that's why dia takut. Betul tak Katin? Pendek dia je. Dia tak ada betul, dia tak ada salah, dia sentiasa okey je. Dia tak kisah pun kita lagi, dia tak kenal kita lagi, dan benda tu privacy untuk dia. Macam itulah. Okay. Dia benda tu adalah privacy untuk dia. Ya, itu keyword dia. Kenapa orang takut nak bagi? Bukan sebab dia ingat kita scammer, tak. Tapi sebab dia tahu benda tu adalah privacy dia. Privacy benda yang personal. So dia bukan isu dia tak, dia ingat kita nak tipu dia ke tak. Tapi benda tu terlampau privacy untuk dia. Okay, sekarang kita nak test lagi otak-otak kita ni. Bakar-bakar platinum kita ni. Mak Bella ada ke Mak Bella? Mak Bella boleh bercakap? Gitu, kita suruh Mak Bella bercakap. Ke Mak Manis, Mak Bella boleh bercakap ke? Mak Bella dengan Mak Manis boleh bercakap gitu? Oh, Anis dekat kedai makan. Sorry, kata tahu dia dekat mana. Anis dekat kedai makan. Maika boleh Maika? Ada Kapten. Oh, Mak Bella ada, okey. Oh, Anis kat toilet, okey. Mak Bella, okey, sekarang Mak Bella. Kalau Mak Bella ada prospek takut nak bagi dokumen, apa yang Mak Bella buat? Cerita dekat dia lah yang kita takkan share dia punya dokumen dekat siapa-siapa, and then kita nak daftarkan dia dalam sistem, dan sistem kita tu confidential lah. Cakap macam tu. Betul, educate. Keyword dia educate. Macam Mak Bella cakap tadi, cerita. Mak Bella guna perkataan cerita. Kita ceritalah dokumen tu untuk apa. Okay, so untuk Yaya, Faizal and Mira,
sebelum you nak minta dokumen daripada you punya prospect, you kena ada rasa yang nombor satu, you kena ada rasa yang prospect tu okay je nak bagi. Itu nombor satu. Kalau you rasa, alah ni mesti tak nak bagi dokumen, you belum lagi tanya tapi you dah cakap dia tak nak bagi, so dia memang takkan bagi. Ini basic eh. Dapat tak Yaya, Faizal and Mira? You sebelum you nak minta dokumen, you kena pastikan apa yang you rasa. Dalam hati you, dalam mind you, mestilah ni okay je kalau aku minta ni. Okay, itu basic eh, itu basic. Okay, technicalnya. Baru kita pergi technical. Tadi tu adalah benda yang you kena ada kat dalam hati you, dekat mind you. Sekarang technical dia. Nombor satu, Mira, Yaya, Faizal, you all kena explain dekat customer. Okay kak, maklumat semua okay. Sekarang ni kak, untuk tujuan pengesahan. Boleh copy skrip kat Tin. Untuk tujuan pengesahan. Okay, untuk tujuan pengesahan kak, HQ perlukan beberapa dokumen sokongan. Korang dengar bunyi tu nampak profesional tak? Itu ayat yang korang kena guna. Untuk tujuan pengesahan, HQ perlukan dokumen sokongan. Okay, dokumen simple je kak. Dokumen simple je. You kena tunjuk senang. Dokumen simple je. First, gambar muka akak. Akak boleh guna gambar selfie ataupun gambar pasport biasa. Okay. Nombor dua, perlukan IC bahagian depan. Kalau akak nak cross pun boleh. Kalau akak nak cross pun boleh. Tapi pastikan akak cross tu tak tutup perkataan lah. Takut nanti pihak HQ tak boleh nak baca maklumat atas IC tu. Akak nak cross, akak cross belah tepi atas bawah. Okay. Yaya, Faizal, Mira. Dapat tak? Nombor tiga. Okay kak. Yang ketiga, dokumen yang HQ perlukan ialah bank statement untuk tujuan. Terus bagi tahu. Yang ketiga, HQ perlukan bank statement untuk tujuan pembayaran komisen. Komisen akan bayar terus ke akaun akak, bukan akaun saya. So, untuk pengesahan, HQ perlukan bahagian atas bank statement sahaja. Yang debit, kredit, baki tu akak tak payah tunjuk. Perlukan bahagian atas sahaja. Korang dengar kata explain. Kalau korang jadi prospek, korang takut tak nak bagi? Sebab pergi mana-mana kawan apa jabatan official, jabatan rasmi, pergilah kau nak apply kerja ke, kau nak apply apa, nak apply BRIM ke, nak apply apa, PTPTN ke, apa ke sebagai, semua perlukan dokumen sokongan. Betul tak? So samalah you nak apply dalam Mamasa. Yaya, Faizal, Mira, dah dapat ke skripnya? Dapat ke hidup? Untuk tujuan apa tu? Bank statement untuk tujuan pembayaran komisen. Komisen akan dibayar terus ke akaun akak, bukan akaun saya. So untuk pengesahan, HQ perlukan bahagian atas bank statement sahaja. Debit, kredit, baki akak tak payah tunjuk. Dapat ke Mira? Test. Okay, dah settle pendaftaran. Kita nak proses step seterusnya ni. Kita tak lama ni. Ni just recap je. Okay, Yaya Faizal dapat. Mira, laju sikit. Mira, laju sikit. Begitu kita kan. Okay. So, lepas register, apa step seterusnya sayang? Ini pun ramai orang cangkul. Ramai betul ejen-ejen Mamasab yang cangkul dekat bahagian ni. Lepas register, step apa? Lepas dah daftar dalam sistem, apa benda yang seterusnya? Siapa nak Katin bagi shortcut untuk trainer baru nak up? Cepat. Siapa nak shortcut untuk trainer baru yang nak up? Kita kan semua trainer baru nak up balik ni. Cuba korang dekat bahagian komen tu, saya nak Katin. Saya platinum nak. Oh gitu. Platinum Yana nak. Platinum Suziana nak. Oh gitu. Platinum. Kita sebut diri kita platinum sayang. Kita kena ada memori kita platinum. Kan semalam kan Katin cakap pagi tadi kan? Semalam punya coaching kan? Pagi tadi punya coaching. Kena ada memori. Kita platinum. Kita platinum Mira nak. Itu kita nak tau. Okay. Ini shortcut untuk trainer baru nak up. Lepas register je sayang, terus on call. Terus call.
Okay awak, akaun awak dah kita dah daftarkan, dah masuk dalam sistem. Oh, nanti HQ akan approve. Awak free tak? Nak cakap 5 minit je. Boleh tak saya nak call? Nak cakap 5 minit je. Boleh tak saya nak call? Okay, siapa tahu kenapa kita kena call dia? Siapa tahu kenapa kita kena call dia? Cuba jawab. Kenapa kita kena call dia? Lagi dia rasa dekat lagi sebab dia dengar suara. Yeah, kita nak dia rasa cinta, cinta, cinta. Cinta antara kita, tiada penghalangan. Kita nak dia rasa love, love. Kita nak dia rasa, kan kata cakap dengan you all. Kenapa you punya team, you punya prospect kena kenal you? Supaya dia rasa, dia percaya, dia yakin you boleh guide dia. You boleh tolong dia, you boleh bantu dia. So nak bagi dia yakin lagi dengan you, you kena tunjuk you serious. Anak, dapat ke formulanya? Untuk bagi prospek you yakin dengan you, you kena tunjuk you serious nak tolong dia. You punya serious tu. So apa maksud you serious? Itu kata-kata tadi, shortcut untuk trainer baru nak up. Kalau sampai kita call tu, tak ke serious namanya? Call kan berbayar, ada kredit. Faham ke tak? Setakat WhatsApp free. Tapi kalau call tu berbayar. So keyword dia dapat tak? Dapat tak ayat tadi? Okay awak, awak punya account kita dah daftarkan, dah submit dalam sistem. You screenshot lah. Supaya you nampak professional. Okay, ini pendaftaran awak. Kita dah register. Okay, Alhamdulillah. InsyaAllah kita doakan HQ cepat approve lah. Okay, awak ada tak masa 5 minit? Boleh ke saya nak call? Sekejap je, 5 minit je. You memang kena push diri you sampai you boleh call dia tau. You memang kena pujuk dia sampai you dapat cakap dekat dia dekat phone. Lagi cepat, dia dengar suara you, you dengar suara dia, you ada conversation berdua, cepatlah bonding tu terbentuk. Feel love tu cepatlah. You all faham ke? Sayang, kata tanya, korang bercinta. Memang daripada korang kenal sampai korang kahwin, sekarang ni pun memang korang main WhatsApp je. Tak ada call. Kak Roga dia gelap. Ah, memang korang main WhatsApp je. Ke korang main SMS? Kalau dulu bercinta kan, Kak Tin ingat lagi, XOX Telkom yang boleh call 1 jam free. Lepas tu ada yang kalau plan you mobile tu, boleh call you mobile ke you mobile free. Berapa ribu jam tu. Eh, siapa pernah zaman-zaman tu? Siapa pernah macam zaman Kak Tin tu? Kak Tin ada zaman yang Maxis lah, Telkom lah, DG. DG Buddy. Ya, Kak Tin ingat DG Buddy. Kawan sekolah Kak Tin jual, Seha nama dia. Dia jual SIM card tu. Ke SIM card XOX? Kak Tin dah lupa dah. Yang jenis call berjam-jam tak kena potong kredit tu. Ah, kan? Oh, Kak Zila pakai telefon rumah. Gitu Kak Zila. Aduh, sweet Kak Zila. Okay? Okay? So, antara call dengan WhatsApp, boyfriend, ataupun zaman suami kau dulu, antara WhatsApp dengan call, mana lagi kau suka? Mestilah call kan? Abang, kata dinda terpetah-pun tak terpetah-petah kan? Betul ke salah? Antara call dengan WhatsApp, mana kau lagi suka? Sampai kadang tu tidur, letak handphone kat tepi. Betul kan? Siapa tak pernah buat? Jangan tipulah. Jangan tipulah tak pernah buat. Jangan tipulah. Aca-aca, abang saya nak tidur. Nyanyikan satu lagu. Lepas tu dia pun nyanyilah satu lagu yang kokok. Okay? Jangan tipulah kau tak pernah buat kan? Semua orang pernah buat. Okay? Alright, so nampak tak? Antara call dengan WhatsApp, call tu lagi best kan? Tiba-tiba nak ajak Zoom, kadang-kadang stranger, orang baru tau, apa benda nak zoom-zoom, nak tengok muka aku ni, aduh. Muka aku, tak nak lah. You all faham ke orang punya awkward ni? Alah, macam korang bercinta. Takkanlah tiba-tiba nak ajak terjumpa. Mesti call dulu, betul tak? Korang dating dengan husband korang ke dengan boyfriend korang dulu-dulu, memang terus, saya nak berkenalan dengan awak, jom jumpa hari ni. Hari ni juga nak jumpa. Hari ni juga nak jumpa. Nak tengok muka awak depan-depan. Ke korang macam tu? Ui, dahsyat korang. Tak ada kat Tin, tak adalah nak terus jumpa depan-depan sebab time tu dia dah usia saya lama lah. Gerun kata Yana kan. Betul, nampak tak? Hari pertama baru join, tiba-tiba nak ajak Zoom, nak tengok muka berdepan-depan. Gerun dia. Sebab tu call. So dapat tak shortcut dia?
shortcut dia call. Sekejap pun tak apa. Okay, siapa nak lagi Kak Tin bocor? Kak Tin nak cakap apa? Kak Tin nak cakap apa? Nak cakap apa kat call tu? Nak cakap apa? Mesti korang pun nak tahu eh. Kak Tin, tadi kan dia suruh dia kenalkan diri. Lepas tu nak cakap apa? Lepas tu nak cakap apa? Okay, baik korang cakap. Kak Tin cantik, bahagia, jelita. Orang dia bagi. Gurau je. Gurau je. Okay. Korang nak cakap tu, korang cakap macam ni. Assalamualaikum. Contoh. Assalamualaikum Mak Zuckerberg, kan? Mak Zuckerberg masuk Islam. Okey lah tu. Assalamualaikum Mak Zuckerberg. Eh, terima kasih Mak Zuckerberg sudi nak join Mama Sap. Mak Zuckerberg, macam mana Mak Zuckerberg kenal Mama Sap? Macam mana boleh nak join? You tanyalah. Oh, okey, faham. Eh, by the way, nak ucapkan thank you tau. Sudi pilih I untuk register bawah I. I memang tengah cari lagi ramai tim-tim yang nak join untuk I guide. Umpama nak jadi student I lah. Sebab I adalah trainer Mama Sa. So, I memang perlu ramai student. Eh, thank you eh. Sudi pilih I. Nampak tak? Dapat? Dapat ke dapat? Eh, sama tak macam korang dating dengan boyfriend korang dulu? Terima kasih sudi menerima. Terima kasih couple dengan I. Terima kasih terima I couple dengan you hari tu. I minta couple I cakap thank you. I terima. I do thank you. Eh, sama kan? Just nak cakap thank you je sebab nak join bawah you, sudi pilih you and just nak tahu macam mana you kenal Mama Sa. And kalau, okay, kata bagi lagi, kalau prospect you ni memang mulut dia banyak cakap. Kalau dia adalah jenis orang yang boleh bawa borak, boleh bawa pemborak, nak borak-borak kan? Korang tanya lagi soalan. Oh, faham. Boleh tak nak tahu? Tadi cakap pernah buat bisnes kan? Bisnes jual apa tu? Oh, eh, hebatnya awak. Okay, Kak Tin bagi jawapan. Kak Tin bagi skrip. Kak Tin bagi skrip lagi. Salim. Nak ke tak nak ni? Ini skrip Mama bagi. Bila korang dapat anak tim yang memang ada pengalaman bisnes, tulis sayang. Ini memang Kak Tin dapat fresh daripada Mama hari ni. Bila korang ada anak tim yang memang dah pernah ada pengalaman buat bisnes, ini yang korang kena cakap. Oh, Mak Zuckerberg, dah biasa meniaga eh? Ini senang je nak kaya dalam Mama Sap ni. Senang ni nak grow dalam Mama Sap. You bukannya tak ada tim meniaga, you dah ada tim meniaga dah. Senang you ni. You mesti shoot cepat dalam Mama Sap. Sebabkan dalam Mama Sap ni, kalau you dah ada pengalaman berniaga, you adalah orang yang paling cepat nak grow. You kena bagi dia keyakinan yang I ada potensi untuk grow eh. You faham ke psikologi ni? Ini psikologi sayang. Sayang, you all salin ke tak ni? Katik, janganlah suruh kita orang type dekat chat. Kita tengah pegang pen. Okay. Faham. korang dapat tak? Kalau anak tim korang tu, yang korang dapat tu memang saya pernah lah jadi dropship jamu itu. Saya pernah jadi dropship ini. Saya pernah meniaga tu. Saya pernah meniaga ni. Mira Syatira ingat tak? Itu ayat Kak Tin dekat Mira dulu. Betul tak Mira? Yang Mira nangis-nangis kat rumah Kak Rini tu, Mira ingat tak? Kan? Ini dah biasa meniaga. Tera ni, senang ni nak grow. Itulah yang kata bagi Kak Mira tu dulu. Sebab tu sampai hari ni dia hidup dengan keyakinan. Tetap bergerak. So you all dapat tak? Kalau you all ada anak dropship yang memang you dah tahu dia pandai meniaga, you just cakap macam tu je sayang. Words you tu. Oh, dah ada pengalaman bisnes. Hebatlah awak ni. Saya percayalah. Ni, awak adalah orang yang paling cepat boleh grow dalam Mama Sap. Sebab awak dah tahu nak jual macam mana. Setuju tak? You bukan tak biasa buat marketing, betul tak? Sebelum ni promote produk dulu macam mana? Nampak awak dah tera. Nampak tak gaya cakap? Gaya cakap tu. Dapat ke tidak? Dapat? Okay Kak Tin, kalau dia tak ada pengalaman meniaga, siapa nak try? Kalau dia tak ada pengalaman meniaga, nak cakap apa? Kalau dia tak ada pengalaman meniaga, apa yang korang nak naikkan dia punya hope, dia punya keyakinan? Oh, tak ada pengalaman berniaga. Tak apa, jangan risau. Kak Mama Sap ni, founder kita buat training hari-hari. Dapat ayat dia. You jangan risau. Founder kita sendiri turun mengajar. And then leader kita, awak bukan ada saya je tau.
awak ada lagi dua leader yang lagi besar dekat atas. Kalau macam contoh apa Nabila Nasir, awak ada saya, ada tiga lagi leader dekat atas. Mami Mira, Mak Erni, Kak Mama. Bertingkat-tingkat. Ilmu setiap hari tak habis. Eh, jangan takut. Jangan risau. Kita ada ramai orang boleh support. Dalam memasak ni, kita kuat sebab support kita yang kuat. You dapat tak ayat tu? So, supaya dia ada hope. Oh, so saya boleh berjaya lah dalam platform ni. Walaupun saya tak ada pengalaman bisnes. Ya, betul. Sebab kita ada support kiri kanan. Eh, korang ingat tak? Ini sebenarnya script briefing Kak Tin tau. Korang ingat tak dalam briefing Kak Tin? Siapa seri rumah? Reply api, bunga. Ah, yang seri rumah jangan risau. Kita gini-gini. Korang tak ingat ke? Itulah ayat kata buat briefing. Setuju tak? Korang faham ke ni apa yang cakap? Okay, so kita fokus kat situ je. Yang ada pengalaman bisnes dengan yang tak ada pengalaman bisnes. Okay, kalau tak ada, tak apa. Kita bagi dia hope yang kita ada training, kita ada guide, okay? Okay, and then cuma you kena bagi tahu siap-siap tau. Sayang, dengar cakap Katin. Kali ni kita tak nak buat mistake yang sama. You all bukan tak pernah try banner team. You all dah pernah banner team. Tapi kita tak nak buat mistake yang sama. Apa maksudnya kita tak nak buat kesalahan yang sama? Apa maksud you jangan buat mistake yang sama? Contoh. You cerita fairy tale dekat anak team you. Fairy tale. You cerita dongeng. Macam mana cerita benda yang bukan yang reality. Contohnya macam ni. Eh, bisnes ni senang. Ah, senang je. Macam memang tak ada susah langsung . Memanglah bisnes ni senang. Tapi macam mana-mana apa? Macam bisnes lain-lain. Kadang-kadang ada turun, ada naik. Benda tu normal. You nampak tak masuk kat sini? You faham ke apa kata sampaikan ni? Lagi sekali kata ulang. Lagi sekali. Bila you bercakap, buat recruitment, okay, you jangan lambung tinggi sangat. Maksudnya you jangan cerita bulan bintang tu terlampau, bulan bintang semata-mata. Macam tak adalah serpihan-serpihan dekat bawah ni. So you kena cerita pro and cons. Okay, Mama Sat ni senang je. Memang senang nak grow. Memang tak ada modal, tak ada apa. Cuma sayang, mana-mana tempat pun you berniaga, you kena konsisten. Dapat tak ayat tu? Ayat tu dapat tak? Mana-mana tempat you meniaga pun, you kena konsisten. Sebab kalau you tak konsisten sayang, you meniaga apa pun tetap tak jadi. So dekat sini, anak dropship you, faham. Okay. Memang bisnes ni senang tapi saya tetap kena konsisten. Okay, boleh? Konsisten? Okay, boleh? Dah faham ke ni? Dapat tak? Lepas tu you kena, apa lagi selain konsisten? And then sayang, dalam bisnes kan, memang betul kita nak kaya, kita nak duit. Tapi kita nak kaya, nak duit dengan ilmu. So sayang, suka tak suka kita kena belajar. So kalau you busy macam mana sekalipun, you cubalah untuk allocate masa you dalam masa sehari 10 minit ke 15 minit ke untuk tengok live leader-leader kita, live founder kita. Okay ke? Sebab kalau you tak ada ilmu, you akan lambat nak grow. Mana-mana bisnes pun sama. Itu ayat dia. Mana-mana bisnes pun sama. Dapat tak sayang? So dia pun, faham. Nak berjaya, kena konsisten, kena belajar. Okay, faham? You dapat tak apa kata cakap ni? Boleh follow tak? So dekat sini, dia yin and yang. Dia tak ada dah bulan bintang sangat beria-ia. Dia tetap ada hakikat bisnes yang sebenar. Aku kena bagi tahu. Hakikat bisnes yang sebenar. Kena konsisten, kena belajar, kena buat latihan. Kena willing untuk spend masa. Sebab mana-mana bisnes itulah benda yang sama kita kena buat. So you kena bagi tahu dia hakikat tu secara terang waktu you buat waktu you on call. Okay, ini adalah content yang you boleh cakap waktu you on call. Okay? Boleh tak anak? Okay, step seterusnya. Dah register, dah on call. Apa step seterusnya? You dah boleh start ajar dia produk, macam mana nak set up kedai online, macam mana nak start buat posting yang pertama, macam mana nak buat posting, nak perkenalan, nak bagi tahu orang yang dia dah jual Mama Sap. Sayang, korang ingat tak lagi waktu korang join Mama Sap? First day korang join, memang Kak Tin ada bagi korang copywriting pengenalan kan? Yang suruh kenalkan diri yang korang ni agent Mama Sap. Ingat tak? Benda yang sama sayang. Cuba korang buat untuk anak tim korang juga. Buatlah skrip dia. Buatlah satu gambar yang memang itu copy paste je. Memang skrip tu seluruh dropship korang yang korang rekrut, memang itulah skrip yang korang akan bagi. Okay sayang, semua benda dah settle. Okay, sebelum awak tidur boleh tak awak ambil gambar ni, awak post ayat ni.
Kalau awak rasa ayat ni tak best, awak edit lah. Lepas tu bagi tahulah dia. Educate lah. Sebenarnya ayat ni untuk kita bagi tahu follower you, bagi tahu rakan-rakan you yang you dah start join Mama Sah. Nanti esok kita belajar macam mana nak set up kedai online. Okay tak? You all nampak tak sayang? Sayang, you all boleh follow tak flow jadi trainer ni? Korang dengar Kak Tin cakap ni susah ke sayang? Susah ke? Eh, senang lah. Sayang, senang macam nak ajar. Benda yang korang buat kot. Korang share benda yang korang buat kot. Memang itulah yang korang buat waktu korang join mula-mula kan? It just korang kena ada effort untuk bercakap dengan dia dengan penuh keyakinan. Dan sayang, sayang, sayang. Kak Tin nak habiskan belajar dulu. Lepas ni kita nak cerita strategi ni. Kita nak cerita yang tawan Malaysia ni. Kita bagi input dulu. Sebab kita tengah live kat YouTube. Lepas tu kita nak end dekat YouTube kita. Okay. Okay. Sekarang ni, tadi kat mana kita cakap? Okay. Sekarang ni, yang Kak Tin bagi you all ni, semua adalah technical. Yang tadi tu technical. Mula-mula, fundamentalnya, bila you nak bina team, you kena tahu yang you adalah trainer. You memang boleh guide orang. You willing untuk guide orang. Okay. Sekarang, lepas tu Kak Tin bagi technical. Strateginya apa? Okay. Sekarang ni, rumusan. Rumusannya sayang. Based on apa yang kita cakap semua tadi. Semua ni hanya akan work sayang. Bila sayang, you betul-betul positionkan diri you adalah trainer Mama Sah. Sayang, boleh tak you all tulis besar-besar dekat paper you all. Saya adalah trainer Mama Sah. Saya platinum Mama Sah. Sayang, tulis besar-besar sayang. Supaya korang simpan memori ni. Memori ni ada dekat bank korang, dekat mind korang. Supaya memori ni ada dekat mind korang. Okay? Saya adalah platinum Mama Sah. Saya adalah trainer Mama Sah. Kemahiran saya mengajar orang untuk meniaga Mama Sah. Tulis sayang. Walaupun boleh ke? Tulis je dulu. Tulis je. Supaya you install dekat mind you. Sayang, dalam grup kita tadi ada 100 lebih orang. Tapi yang willing sayang nak jadi trainer guide team ada dalam 27 orang je. Eh, koranglah 27 orang platinum kat team. Dah kenapa? Koranglah, ni ada 26. Koranglah 26 platinum kat team. Sayang, tak nak ke platinum? Nak kan? Install kat sini. Saya adalah platinum Mama Sah. Saya adalah trainer Mama Sah. Kemahiran saya, tulis sayang. Kemahiran saya mengajar orang meniaga Mama Sah. Itu kemahiran you. You kena positionkan diri you yang tepat. Sebab kalau you rasa, taklah aku dropship je, aku jual produk orang je, saya agent Mama Sah je. Bila you salah positionkan diri you, you akan attract benda yang merepek-repek datang dekat you. You faham ke apa kata cakap ni? Bila you salah positionkan diri you, you attract benda yang pelik-pelik masuk dekat diri you ni. Mulalah macam-macam lah berlaku kan? So, positionkan diri you yang tepat. Saya adalah trainer Mama Sah. Saya adalah platinum Mama Sah. Kemahiran saya adalah melatih orang berniaga produk Mama Sah di platform Mama Sah. Tulis sayang. Ini adalah you punya DNA. You adalah DNA trainer. You adalah DNA platinum. You bukan DNA cikai-cikai yang itulah saya ni asal ada duit-duit adalah. You bukan DNA cikai. You DNA platinum. You DNA trainer yang sangat hebat, luar biasa. So, benda ni you kena install. You dapat tak sayang? So, tarik nafas dalam-dalam, minum air. Tarik nafas dalam-dalam, minum air. You perlukan oksigen yang banyak. Okay? You dapat? Positionkan diri you all. Aku adalah trainer. Aku adalah platinum. Aku punya expert ialah ajar orang meniaga kat Mama Sah ni. Itu aku punya kemahiran. Okay? So then barulah you start buat iklan recruitment. You start buat dan sebagainya. Yang teknikal-teknikal Kak Tin bagi tadi. Okay? Boleh tak nak? Boleh tak? Kak Tin nak end live dekat YouTube jap. Boleh? Yang dekat YouTube. Bye-bye. Macam mana nak end kat YouTube ni? Okay. Stop live streaming. Bye kat YouTube.